来两张啊，YouTube。怎么了？你叫什么？上大学后怕读不好，我不懂要读什么。以后的工作我真的会喜欢吗？我该听谁的意见？我怕出路不广，不赚钱。Cosmo 每年协助大约1000位学生，帮助学生找到对的科系、对的大学，靠的是我们这十年来不断加强的升学工具，让学生可以很深入的了解自己、了解科系，还有以后的职业。其实很多学生担心选错科，并不是因为他们不了解自己，而是还不清楚知道自己的强项能在哪个领域发挥，所以透过我们 Interest Test， 确实更清楚知道自己的兴趣跟哪个科系比较吻合，自己的强项能在哪个职业更好发挥。我们至少有50多种的 Course Video， 还有大学教学里的 Course Exercises。通过我们的 Course Video， 学生可以找到自己内心真正想要读的课程。而当学生做 Course Exercises 的时候，他们就会对自己喜欢的课程更了解多一些。或许你还是有一些顾虑，担心说大学毕业过后出路会不会好。其实你会怕是因为你还不懂，然后你手上的那些资料呢又没有很让你有信心的去做决定。我们这里准备了各行各业的影片，目的呢就是让你对以后的工作有个基本的画面。这些工具都是让你要在足够的资讯之下做决定。其实你读大学的3-4年对你接下来30-40年的影响是很大的，我们不喜欢你读了一半会后悔，所以在没有做这么重大的决定之前，上一上来 Cosmap 彻彻底底的了解自己，了解科系，还有以后的职业。我们相信只要你来 Cosmap， 你就能像我们学生那样找到了方向，而且很清楚自己的目标，那样你在大学或者工作上的生活都会过得比较开心充实。这是我们的联络方式，你可以在我们的 FB IG Website 跟我们安排 Zoom Meeting， 认真规划自己的未来。
Hello, 同学们好。Hi, all students. Okay, it's me again. Today, it's not going to be me doing the usual thing. But today, I have a very short but very important announcement. This coming Saturday and Sunday, we are going to have an education fair in Pavilion Bukit Jalil. Now, this fair, there's a very special event, that there are some very special programs going on. We will have different universities coming, not just in Malaysia, but also in different countries. Most importantly, on that day, so day one, day two, so we're going to do Saturday and Sunday. So these 2 days, we're going to have courses being taught on the spot. All right, so we're going to have different courses, different classes from different universities. Lecturers will come, and then they will give a very brief and also short class. So it's around 1 hour, okay? So they will teach you an actual class, what you will really learn in universities. All right, 这个我们这个 fair 呢，将会有一个很特别的点，就是说当天这两天，星期六、星期日都会有大学的教授来到当场去教课的。All right, so 这一些是他的 schedule 啦 ，this will be the schedule. All right, so they will teach that exact subject, so you will learn before you even start going to uni, just so that you know what you will get during the uni life. Okay, so 这个是让你体验真正上课。哦，大学的这个上课的模式是怎样的 ？Okay, so 这一些是它的科系 ，you can see all these courses. Okay, so day one, day two, different courses lah. All right, so but all this, I think you can find even more details later on. I will share in the Telegram. Okay, so 等下我会在 Telegram 发出更多详情啦。All right, so 你们要 book 你们的 seat 啊，去来这 attend the class 啊，或者是想要知道更多详情，都可以按等下我 send 出来的那个 message 在 Telegram。Okay, so that is just a very brief introduction from my side. 21 and 22nd May, see you there. Okay, Pavilion Bukit Jalil, not Bukit Bintang, Bukit Jalil. Okay, pass the time to Cikgu Tan. Hi, selamat malam. Thank you, Kayang dan juga MJ. Tanpa membuang masa, hari ini kita akan masuk satu topik yang menarik ya. Topik menarik ini adalah topik berkaitan dengan peribahasa SPM. Ada pelajar yang bertanya kepada saya dua soalan. Soalan pertama, cikgu, apakah soalan peribahasa yang boleh disoal dalam peperiksaan? Adakah soalan peribahasa itu ada skop dan sebagainya? Ada, jangan risau. Ada skopnya. Okay? Dan hari ini juga cikgu akan kongsikan sedikit sebanyak maklumat yang berkaitan dengan peribahasa tersebut. Jom kita lihat, apakah skop soalan peribahasa yang boleh keluar dalam peperiksaan. Okay. Sebagaimana telah cikgu beritahu, okay, skop yang pertama inilah berikan maksud peribahasa. Ini telah keluar dalam soalan SPM 2021 lah. Okay, yang baru berlalu sudah keluar SPM 2021. SPM 2022 macam mana? Berikan perhatian pada soalan-soalan yang lain lah. Mungkin soal berikan peribahasa berdasarkan maksud yang diberikan atau senaraikan peribahasa berdasarkan ayat atau petikan atau bahan, isi tempat kosong dalam ayat dengan peribahasa, isi tempat kosong dalam petikan dengan peribahasa, berikan peribahasa yang sama maksud ataupun sinonim, atau berikan peribahasa yang berlawanan maksud atau antonim, membina ayat dengan peribahasa, menulis cerita pendek dengan menggunakan peribahasa, lengkapkan peribahasa. Satu soalan yang tak akan keluar dalam SPM itu, membina ayat dengan peribahasa ni tak keluar lagi. Okay, so tidak akan keluar. So pelajar-pelajar perlulah orang kata tahu apakah soalan yang akan keluar dalam exam dan apakah soalan yang tak akan keluar lagi. Semua ini perlu diketahui oleh pelajar. Kalau pelajar nak tahu, soalan peribahasa ini biasanya markah dalam bentuk gandaan. Okay, markah dalam bentuk gandaan, iaitu markahnya dua lah. Bagaimanakah murid mendapat markah dalam peribahasa ini? Berikan perhatian ya. Baik, kita lihat di sini nota penting soalan peribahasa. Okey. Nota penting soalan peribahasa. Apakah perkara penting? Ialah biasanya dua markah. Okey, dua markah diberikan.
Dua markah diberikan kepada calon. Okey, calon yang menjawab soalan peribahasa dengan tepatnya. Okey, dengan tepatnya. Yang kedua, tiada peruntukan satu markah untuk soalan peribahasa. Oleh sebab itu, hanya dua markah, hanya dua markah atau kosong markah. Atau kosong markah sahaja. Tak ada unsur satu markah dan sebagainya. Baik, kita lihat di sini. Kita lihat soalan yang ketiga pula. Okay. Murid mesti membaca peribahasa yang ada dalam buku teks. Kenapa? Hal ini dikatakan demikian kerana kebanyakan soalan peribahasa diambil ataupun kebanyakan soalan peribahasa ada jawabannya dalam buku teks. It's very important for you to identify the buku teks dan peribahasa yang ada dalam buku teks. Pada masa yang sama, pelajar-pelajar harus tahu bahawa peribahasa mestilah ditulis dengan tepat. Contoh bagai aur dengan tebing, barulah pelajar dapat dua markah. Sekiranya pelajar tulis bagai aur dan tebing, contohnya pelajar tulis bagai aur dan tebing, berapakah markah yang didapat, yang boleh diperoleh oleh pelajar? Boleh beritahu saya? Yes. Okay, you will only get zero marks. Kosong markah. Jika pelajar tulis seperti aur dengan tebing, berapakah markah yang akan diperoleh oleh pelajar? Seperti aur dengan tebing, berapakah markah yang akan diperoleh oleh pelajar? Okay, please answer dalam chat. Seperti aur dengan tebing, berapa markah layak dapat? Okay. Wow, ramai kata kosong. Sebenarnya, seperti, bagai, umpama, macam and all that is the same meaning. So, masih dapat dua markah lagi. Okay. Walau bagaimanapun, kalau pelajar tulis bagai ataupun bagai tebing dengan aur. Bagai tebing dengan aur. Berapa markah pelajar? Berapa markah? Kosong markah. So pelajar-pelajar harus berhati-hati ya. Okey, boleh tak pelajar tulis short form seperti ini? Bagai aur dengan tebing. Dia tulis DGN saja. Ada murid malas ah. SPM hanya diduduki sekali saja seumur hidup pun dia nak tulis short form. Ayo, teruknya. Kalau boleh janganlah tulis seperti ini nah. Inilah perkara-perkara penting yang ingin cikgu sampaikan kepada pelajar. Okay? Don't worry, perkara ini akan di-share atau dikongsikan kepada pelajar melalui Telegram, nota-nota dalam Telegram, kerana cikgu akan hantar maklumat ini kepada siapa? Kepada MJ, kepada MJ dan Kayang lah, okay? So jangan risau nah. Oleh sebab itu, cikgu nak pelajar-pelajar tahu apakah itu peribahasa. Peribahasa ada bermacam-macam. Mari kita lihat dan kenali peribahasa. Antaranya perumpamaan. Perumpamaan mesti ada perkataan seperti laksana, umpama, bagai, okay? Kalau bidalang biasanya digunakan untuk mengejek orang lain. Simpulan bahasa biasanya dua perkataan. Kalau pepatah, biasanya dia ada koma di tengah-tengah. Kata-kata hikmat, dia ada slogan, kata-kata hikmat dan sebagainya, perlu dikuasai oleh pelajar. Sekiranya pelajar dah pandai, maka pelajar-pelajar boleh sekolah. Kalau pelajar-pelajar belum pandai, tak apa.
mungkin selepas kelas pada malam ini, pelajar akan menjadi lebih bijak untuk menjawabnya. Okay? Baik, mari kita lihat soalan pada hari ini. Mari kita lihat soalan pertama pada hari ini. Okay? Boleh tak siapa-siapa baca arahan dan dialog untuk saya? Ada siapa-siapa boleh baca? Ada siapa-siapa boleh baca arahan dan ni untuk saya? Boleh tak? Any one of you can read for me? Boleh? Okay, silakan. Silakan Ngan Yilin. Ngan Yilin, silakan. Ngan Yilin, silakan baca arahan dan petikan. Dialog di bawah mengandungi beberapa peribahasa. Senaraikan tiga peribahasa saja dan berikan maksud peribahasa tersebut. Ibu bapa perlu menunjuk Amil. Ibu bapa perlu menunjukkan tata susila yang terpuji pada setiap masa agar menjadi contoh yang baik kepada anak-anak. Aiman, saya bersetuju dengan pendapat awak. Ibu bapa sebagai suri teladan, anak-anak perlu menunjukkan budi pekerti yang baik jika mahu melahirkan anak-anak yang. Hey, macam mana ni? Macam mana ni? Ada pelajar, ada peribahasa yang hilang ke? Mari kita lihat. Ada soalan yang peribahasanya hilang. Macam mana boleh berlaku seperti itu? Okay, don't worry. Okay, bagi soalan ini sebenarnya peribahasa ni agak pelik. Sebab dia kata dalam petikan itu ada peribahasa kan? Macam mana boleh hilang tu? Don't worry. Okay, cikgu ada satu lagi halaman tu yang tertinggal sebenarnya. Okay, so halaman itu mari kita lihat. Yes, siapa tu yang buat bising? Ada siapa-siapa buat bising ke? Jangan buat bising ah. Okay, be good boy. Alright, kita lihat ah budi pekertinya. Alright, kita berikan perhatian pada peribahasa ini. Okay, silakan. Budi pekerti kerana siapa? Ngan Yilin, silakan Ngan Yilin. Boleh. Ya. Kalau mana Yilin? Berbudi pekerti kerana bagaimana acuan beritulah kuenya. Biasanya tingkah laku ibu bapa akan menjadi ikutan anak-anak. Amil, saya bersyukur kerana ibu bapa saya sentiasa menunjukkan contoh yang baik dan mendidik saya dengan nilai-nilai murni sejak kecil. Hal ini amat penting kerana melentur buluh biarlah dari rebungnya. Aiman, oh bertuahnya kamu. Ibu bapa yang baik akan melahirkan anak-anak yang baik kerana jika asal benih yang baik jatuh ke laut menjadi pulau, mereka akan sentiasa menjadi tingkah laku demi menjaga nama baik ibu bapa mereka. Alright. So di sini, di manakah peribahasanya? Di manakah peribahasanya? Boleh beritahu saya petikan ini di manakah peribahasanya? Peribahasa yang pertama ialah yes, bagaimana acuan begitulah kuihnya. Berbudi pekerti bukan peribahasa Ilin, okey. Peribahasa kedua ialah melentur buluh biarlah dari rebungnya. Peribahasa yang ketiga, jika asal benih yang baik jatuh ke laut menjadi pulau. Okey. So peribahasa ini haruslah ditulis dengan sebaik-baiknya oleh pelajar. Dari segi maksudnya kena tulis betul-betul lah. Kalau maksudnya tak tulis dengan betul, maka pelajar akan kerugian lah. Okay? So pelajar-pelajar harus tahu apa yang kita bincang pada hari ini mestilah berkaitan dengan apa? Mestilah berkaitan dengan maksudlah peribahasa. Bagaimana acuan begitulah kuenya. Bermakna anak-anak mengikut sikap ibu bapa. Okey. Bagaimana acuan begitulah kuenya. Ini dalam BM popular lah peribahasa ni kan. Bagaimana acuan begitulah kuenya. Okey. Memang kita kata peribahasa ni boleh digunakan dalam banyak karangan. As long as karangan itu berkaitan dengan didikan ibu bapa, ajaran ibu bapa, maka kita boleh apa orang kata kita boleh terimalah peribahasa itu ya. Okey, acuan dan peribahasa ini
sangat popular, sekolah rendah sampai sekolah menengah pun sangat popular. Okay, anak mengikut sikap ibu bapanya. Okay, anak mengikut sikap dan perilaku ibu bapanya. Anak mengikut sikap dan perilaku ibu bapanya. Okay, kalau melentur bulu biarlah dari rebungnya pula, maksud peribahasa itu berbeza, iaitu mendidik anak mestilah sewaktu kecil. Ha, kalau sewaktu besar nanti baru nak ajar anak, sudah lambat, dia tak dapat belajar lagi. Okay? Dan yang ini pula, peribahasa ini, jika asal benih baik, jatuh ke laut menjadi pulau, ialah seseorang yang datang daripada keturunan. Okay? Keturunan yang baik pasti akan diterima baik walau di mana-mana jua dia berada. Bermaksud, no matter where you go, as long as you are from a good family, you will be well accepted. Itu maksud peribahasa. Itu maksud peribahasa ini. Peribahasa ini sebenarnya mengajar kita, okay, supaya supaya kita menjaga sikap baik kita sebagaimana ibu bapa kita telah mengajar kita. Dan kita bawa sikap itu sebagai satu contoh atau teladan. Kita pergi mana-mana saja. Kadang-kadang kita pergi ke mana-mana, kita nampak, baik budak ni baiknya. Hebatlah. Kita cari, lihat dia punya sejarah kehidupan. Oh, rupa-rupanya dia anak seorang menteri. Ataupun anak seorang guru yang baik. Berdisiplin dan sebagainya. Okay? That's where the peribahasa come from. Jika asal benih yang baik jatuh ke laut menjadi pulau. Bermaksud, if you are from a good seed, from a good genetic, from a good family, wherever you go, pergi mana-mana saja, you will be good. You will be well accepted. You will be behave and also akan diterima oleh masyarakat. Melentur buluh, biarlah dari rebungnya, come from the peribahasa buluh, kan? Buluh ni, bambu ni kan, sewaktu dia kecil tu, kita mesti mula shape it. Kalau kita belum shape it dah, sudah tunggu besar baru kita nak bentuk dia, memang susah. Sama seperti anak-anak pada hari ini. Susah dididik kalau sudah besar. Sewaktu kecil, senang dididik. When the kids are very small, easy to tame them. Easy to teach them. Easy to mold them. Okay? Tapi apabila sudah besar, memang susah. Dan yang pertama, bagaimana acuan, begitulah kuenya bermaksud. You see, yang acuan bermakna the mold lah. The mold is A-shape, maka the kuih also A-shape lah. Whatever shape it is, dia akan terbentuk. It's a mirror lah. Children is a mirror of their parents' attitude, is a parents' characteristic dan sebagainya. Okay? Ini bermaksud apa-apa yang dilakukan oleh anak-anak pasti ada kaitan dengan sikap dan ajaran ibu bapa mereka. Kalau anak itu bersikap buruk, ibu bapanya mungkin juga akan bersikap buruk. Kalau anak itu suka marah orang, maka ibu bapa itu juga mungkin selalu mempunyai sikap suka memarahi orang lain. Okay? Ini antara perkara utama yang cikgu bincangkan. Ketiga-tiga peribahasa ini adalah antara yang sangat popular, yang paling popular dalam BMSPM. Don't worry, nanti cikgu akan kongsikan kepada pelajar. Okay? Dan pada hari ini kita akan masuk pada set kedua. Samuel Wong. Samuel Wong boleh tak baca? Samuel? Samuel Wong boleh tak baca? Ada siapa-siapa boleh baca? Tolong saya baca. Arahan dan juga arahan dan juga apa? Dan juga petikan. Silakan. Ada siapa-siapa? Alto? Boleh tolong saya Alto? Siapa tu Alto? Alto Darul Inur Iman. Ataupun, yes. Ada tak siapa-siapa nak baca? Yes, children? Ada? Yes, silakan, silakan. Silakan, Wong Kai Chen. Wong Kai Ching, silakan Kai Ching. Baca petikan di bawah dengan teliti, kemudian nyatakan tiga peribahasa yang sesuai dengan situasi dalam petikan tersebut. Satu, kajian menunjukkan 67% daripada punca kemalangan jalan raya ialah faktor manusia.
Oleh itu, kemalangan tetap akan berlaku jika pengguna jalan raya tidak memilih untuk berubah menandanginya walau sebanyak manapun kempen yang dilaksanakan. Banyak usaha telah dilakukan oleh pihak berkuasa penguasa trafik tetapi usaha tersebut sia-sia sahaja. Sehubungan dengan itu, angka korban akibat kemalangan jalan raya akan terus meningkat sekiranya pengguna mengambil sikap mementingkan diri sendiri. Okey, baik. Arahannya ialah baca petikan di bawah dengan teliti kemudian nyatakan tiga peribahasa yang sesuai dengan situasi dalam petikan. Siapa boleh beritahu saya apakah peribahasa yang sesuai untuk petikan ini? There must be a peribahasa that suitable in some phrases. Sebelum cikgu berikan jawapan, pelajar-pelajar sepatutnya mempunyai kemahiran untuk memberikan jawapan. Ada tak pelajar? Ada siapa-siapa nak cuba? Mencegah lebih baik daripada merawat. Okey, di mana tu? Di mana frasa tu? Kemalangan tetap akan berlaku jika pengguna jalan raya tidak memilih untuk berubah menanganinya. Walaupun kemalangan tetap akan berlaku jika pengguna jalan raya tidak memilih untuk berubah menanganinya walau sebanyak mana pun kempen dilaksanakan. Yes. No, tak sesuai. Tak sesuai dengan mencegah lebih baik daripada mengubati. Sebab ayat ini berkata kemalangan tetap akan terjadi walaupun ataupun jika pengguna jalan raya tidak memilih untuk berubah. Bermaksud kalau dia nak berubah, dia akan berjaya. Kalau dia tak mau berubah, bermana dia tak mau berjaya, dia tak akan berjaya lah. Semuanya bergantung pada sikap tu. Apa dia? Boleh beritahu saya tak peribahasa ni? We come to this line. This line, peribahasanya, dia ada perkataan jika tu. Dia ada, oleh sebab ada perkataan jika dia nak. Kalau dia memilih untuk buat, dia akan buat. Kalau dia tak pilih untuk buat, dia tak akan buat lah. So peribahasa apa? Di mana ada kemahuan. Boleh sambung? Di mana ada kemahuan? Sambung? Di situ ada jalan. Di situ ada jalan. Okay. Di situ ada jalan. Ataupun satu lagi peribahasa ialah hendak seribu daya, tak hendak seribu dalih. If you want to do, then you will do it. If you don't want to do, you give thousand of excuse untuk tidak buat. Inilah sikap manusia sekarang ni. Okay. So pelajar-pelajar mesti tahu apakah peribahasa yang sesuai bagi soalan ini. Ada dua peribahasa yang sesuai. Ya. Sebab dia kata kemalangan tetap akan berlaku jika pengguna jalan raya tidak memilih untuk berubah. Kalau dia pilih untuk berubah, bermakna dapat dikurangkan. Kalau dia memilih untuk tidak berubah, maka dia tak dapatlah dikurangkan. It's very simple like that. Okay? Baik, kita lihat the next line. Sebab the next line tu ada berkaitan dengan peribahasa juga. Apakah peribahasa itu? Mari kita lihat. The next one. Banyak usaha telah dilakukan oleh pihak penguasa trafik tetapi usaha itu sia-sia saja. The keyword is usaha itu sia-sia saja. So can anyone beritahu saya apakah peribahasa yang sesuai bagi peribahasa ini? Apakah peribahasa yang sesuai bagi frasa usaha yang sia-sia? Usaha yang sia-sia bermakna whatever you do, it actually doesn't bring any difference. Okay? Usaha yang kita buat tu tak akan berjaya. Bagai mencurahkan air ke daun keladi. Okay, very good. Bagai mencurahkan air ke daun keladi. Okay, keladi. Ada lagi satu peribahasa yang boleh terima. Bagai hujan turun ke pasir. Bagai hujan turun ke pasir, acceptable. Ada lagi? So, ada lagi tak?
Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. No, itu tak sesuai. Itulah nasihat yang tidak berguna. Ini tak ada nasihat. Ini kata usaha yang sia-sia. Okay? Usaha yang sia-sia. Ada lagi tak pelajar nak cuba? Ada tak pelajar nak cuba? Apa peribahasanya? Peribahasanya apa? Anyone nak cuba lagi? Tak ada? Jom kita lihat the next one. The next peribahasa berkaitan dengan bagai mencincang air. Oh, okeylah, boleh terima. Mari kita lihat. Sehubungan dengan itu, angka korban akibat kemalangan jalan raya akan terus meningkat. Sekiranya pengguna mengambil sikap mementingkan diri. The keyword is actually mementingkan diri. Mementingkan diri sendiri. This the keyword is usaha yang sia-sia. This the keyword ialah jika. Dia memilih ya untuk tidak buat begitu. So di sini kata kunci ni lah mementingkan diri. Bagaenau dalam belukar melepaskan pucuk masing-masing. Bagai enau dalam belukar. What is enau? Melepaskan pucuk masing-masing. What is enau? No. Porcupine lah. Cui ya. Okay. Porcupine lah. Porcupine sejenis hidupan ataupun haiwan yang sangat mementingkan diri. If you near him, then dia akan badan dia akan keluarkan jarum tu untuk cucuk awak. Itulah orang yang bersikap seperti enau dalam belukar. Enau di sini ialah sejenis haiwan yang sangat mementingkan diri. Apabila kita bersikap mementingkan diri, maka kita akan kerugianlah. Okay? Orang yang mementingkan diri, dia ada banyak kerugian tau. Kerugian pertama, orang yang mementingkan diri, dia tak akan banyak kawan. Dia akan hilang kawan. Yang kedua, orang yang mementingkan diri, dia tak dapat menyertai sesuatu perkara yang dilakukan dan akhirnya dia sendiri akan menyesal. Kerana apa-apa yang difikirkannya, dia akan berjaya tapi sebenarnya dia tak dapat berjaya. Inilah orang kata perkara yang berlaku di Malaysia. Ramai yang bersikap mementingkan diri. Apabila mementingkan diri, banyak masalah tak dapat diselesaikan. At the end, dialah sendiri akan menyesal. Itulah sebabnya cikgu nak pelajar-pelajar tahu bahawa kalau kita nak skor dalam peribahasa, kita harus faham konsep peribahasa tersebut. Kalau kita tak faham konsep peribahasa tersebut, kita tak akan berjaya. Nampak tak? Kita tak akan berjaya. Okay? Jom kita lihat pada soalan yang seterusnya. Soalan yang seterusnya ialah satu soalan yang sangat popular. Apakah soalannya itu? Mari kita lihat pada soalan ini. Baik, untuk kali ini cikgu dah juga minta pelajar minta tolong saya baca. Boleh tak Abinaya? Tolong saya baca Abinaya. Boleh tak Abinaya Soyaraja? Abinaya boleh tolong cikgu baca tak? Very simple je. Boleh tak tolong cikgu baca? Siapa boleh tolong saya baca? Cepat sikit. Okey, silakan Kuhan. Semangat kejiranan memainkan. Baca arahan dulu Kuhan, baca arahan dulu. Okey cikgu. Petikan di bawah mengandungi beberapa peribahasa. Senaraikan dua peribahasa sahaja. Kemudian berikan peribahasa lain yang sama maksud atau hampir sama maksud dengan peribahasa tersebut. Semangat kejiranan memainkan peranan penting untuk membentuk amalan bertolong-tolongan bagai au dengan tebing dalam kalangan penduduk setempat. Antara aktiviti yang boleh dijalankan ialah gotong royong kerana penduduk dapat mengamalkan konsep berat sama dipikul dengan sama dijinjing dalam usaha membersihkan kawasan tempat tinggal. Dengan perbuat begitu, penduduk akan menikmati permuafakatan dan perpaduan nasional kerana jiran yang muafakat membawa berkat. Okay, so di sini dia kata ada dua peribahasa, ada beberapa peribahasa. So where is the peribahasa? Can you tell me? Bagai au dengan tebing. Okay, bagai au dengan tebing. Syampas. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Berat sama dipikul. Ringan sama dijinjing. Ada lagi tak? Cikgu, muafakat membawa berkat boleh? Muafakat membawa berkat. Betul. Betul. Bagus. Okay. Ada lagi tak?
Ada lagi tak peribahasa? Bagai awan yang tebing, sudahlah junhong. Okay. So di sini dia nak peribahasa lain yang sama maksud. Kalau bagai aur dengan tebing, apakah peribahasa yang sama maksud? Berat sama dipikul sama dicincing, apakah peribahasa yang sama maksud? Muafakan membawa berkat, apa peribahasa yang sama maksud? Bagai dakwat dengan kertas. Ada orang kata, bagai dakwat dengan kertas. You need me, I need you. Betul? You need, I mean the pen need the paper, the ink need the paper need the ink. Same goes to the river bank, tebing ialah river bank. The river bank needs the bamboo needs the river bank to hold tight. Baik, bagai isi dengan kuku, isi memerlukan kuku, kuku memerlukan isi, boleh juga. Okay, bagai isi dengan kuku. Very good. Banyak pelajar yang dapat jawab dan cikgu berasa gembira. As I want to tell you, ada persamaan mengapa jawapan ini diterima. Look at this. This is ada apa, bagai apa dengan apa, bagai apa dengan apa. Nampak tak? Dia ada dengan. Dia ada dia punya apa? Dia ada dia punya persamaan. When there's a similarity, then acceptable. Answer biasanya boleh diterima. Ke bukit sama didaki. Ke bukit sama didaki, ke lurah sama dituruni. Nampak tak? Ke bukit sama didaki, ke lurah sama dijinjing. Dituruni ya. Satu lagi peribahasa, terampai sama basah. Terampai sama basah, terampai sama kering. Terendam sama basah. Okay, bermaksud soak together, we wet together. Dry, then we dry together. Okay, so di sini peribahasanya sama ialah sama dengan sama. Ini sama maksud dengan sama dengan sama. Nampak? Dia ada same category, dia ada same species peribahasa lah kata orang kan. Itulah sebabnya kita boleh terima. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, tak boleh. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, bermau maksud setaraf atau sama taraf. Ke bukit sama didaki, ke laut sama direnangi. Sepatutnya ke bukit sama didaki, ke lurah sama dituruni. Ya. Itu baru betul sebenarnya. Muafakat membawa berkat. What are the peribahasa that suitable for this one? Muafakat membawa berkat. Bersekutu membawa mutu. Bersekutu membawa mutu. Nampak? Bersekutu membawa mutu. Ini boleh terima. Sama maksud dengan peribahasa ni kan. Satu lagi ialah bulat air kerana pembetung. Bulat manusia kerana muafakat. Muafakat itu berkat. Orang kan. Okey, inilah jawapan yang boleh diterima. Cikgu nak pelajar-pelajar berikan perhatian. Jangan pula nanti menyesal. Yang ini kerana dia ada perkataan membawa, that's why kita ada perkataan membawa. Nampak? Di sini pula ada perkataan, di yang ini pula ada perkataan muafakat, maka di sini kerana muafakat, dia ada sama. Okey? Usually peribahasa yang sama maksud, usually peribahasa yang sama maksud ialah peribahasa yang dia ada bentuknya hampir-hampir sama. It's quite similar. Okay, it's easy for you to identify. Nampak tak? So kalau kita bijak membuat identifikasi, bentuknya lebih kurang sama, kata dan fungsi peribahasa itu sama, maksud pun sama. Bagai awu dengan tebing bermaksud hidup bertolong-tolongan dan bantu-membantu. You help me, I help you. That's why kita punya ink membantu kertas, kertas membantu ink. Isi membantu kuku, kuku membantu isi kita. Okay? Dan aur membantu tebing, tebing membantu aur. That's why they are together.
Okay, they are together. So setakat ini pelajar-pelajar boleh faham tak? Kalau faham, sila type dalam chat itu kata faham. Sebab cikgu nak tahu, cikgu nak tahu reaksi pelajar faham ke tidak. Sangat penting. So pelajar-pelajar mesti memberikan reaksi. As many people as possible react kepada apa-apa yang telah cikgu ajar. You mesti react ataupun memberikan memberikan apa? Comment, faham ataupun tidak. Okay? Hey, 30 orang saja. Dalam grup ni ada 170, 180. Tiba-tiba 30 orang saja. Mana yang lain? 40 orang saja. Okay? Sepatutnya semualah jawab. Do not expect, oh never mind lah, my friend will answer for me. Buat apa? Awak cikgu berada di depan awak, cikgu mengajar kamu, maka kamulah yang harus menyatakan kefahaman kamu kepada saya. 65 of them. Mana lagi 100? Mana perginya? Terima kasih ya atas kefahaman yang dinyatakan oleh pelajar. I'm glad the student understand. Jom kita lihat peribahasa ini. Siapa boleh tolong saya baca peribahasa ini? Siapa boleh tolong saya baca peribahasa arahan dan peribahasa ini? Anyone of you can help me? Cikgu nak volunteer lah. Saya nak pelajar volunteer lah. Terus baca. Tak payah tanya cikgu, saya boleh baca. Tak payah. Terus baca saja. On the mic, terus baca. Ada siapa-siapa boleh tolong saya? Mesti ada pelajar. Ya, silakan. Baca petikan dengan teliti. Senaraikan dua peribahasa. Kemudian berikan peribahasa lain yang sama maksud atau hampir sama maksud dengan peribadi tersebut. Peribadi ke peribahasa? Peribahasa tersebut. Sorry, cikgu. Ibu bapa harus menunjukkan tata usila yang terpuji. Tata usila. Bukan. Tata susila. Tata susila. Yes. Yang terpuji pada setiap masa agar menjadi contoh yang baik kepada anak-anak. Ibu bapa sebagai suri teladan, anak-anak perlu menunjukkan budi pekerti yang baik jika mahu melahirkan anak-anak yang berbudi pekerti, kerana bagaimana acuan begitu kuenya. Biasanya tingkah laku ibu bapa akan menjadi ikutan anak-anak. Oleh hal yang demikian, ibu bapa hendaklah sentiasa menunjukkan contoh yang baik dan mendidik anak-anak dengan nilai-nilai murni sejak kecil. Ibu bapa yang baik akan melahirkan anak-anak yang baik juga, kerana kalau asal benih yang baik jatuh ke laut menjadi pulau, pada masa yang sama mereka akan sentiasa menjaga nama baik ibu bapa mereka. Terima kasih, cikgu. Okey, baik. Cikgu berikan masa kepada pelajar untuk senaraikan dua peribahasa. Kemudian berikan dua lagi peribahasa yang sama maksud kepada pelajar. Okay, cikgu berikan masa. Cikgu berikan masa 5 minutes kepada pelajar.
Sila jawab ataupun 5 to 7 minutes kepada pelajar. Sila jawab betul-betul. Apakah jawapan anda? Mesti ada pelajar yang dapat jawab, kan? Okay, 5 minit lagi cikgu akan bincang. Sorry, 3 minit lagi, 3 minit lagi ya. 5 more minutes kita akan mula perbincangan. Okey, tanpa membuang masa, ramai pelajar telah berjaya menulis jawapan. Berapa orang betul tu? Mari kita lihat ya. Mula-mula kita harus senaraikan peribahasa. Ibu bapa harus menunjukkan tata susila yang terpuji pada setiap masa akan menjadi contoh yang baik pada anak. Ibu bapa sebagai suri teladan perlu menunjukkan budi pekerti yang baik jika mahu melahirkan anak budi pekerti kerana bagaimana acuan, begitulah kuihnya. Okey, peribahasa ini ada maksud, ada persamaannya. Apakah persamaan peribahasa ini? Bapa borek anak rintik. Ya? Bapa borek anak rintik. Kemana tumpahnya kuah? Kalau tidak, ke nasi. Kemana tumpahnya kuah? Kalau tidak, ke nasi. Pun boleh terima juga. Ada jawapan lain? Bagaimana contoh, begitulah gubahannya. Yes.
Okay, bagaimana contoh, begitulah gubahannya. Okay, bagaimana contoh, begitulah gubahannya. You are right. Okay, it's acceptable. Ada lagi peribahasa lain yang boleh terima? Ada lagi peribahasa yang boleh terima? Bagaimana rupa, begitulah bayangnya. Okay. Bagaimana rupa, begitulah bayangnya. Very good. Fantastic. Hebatlah pelajar-pelajar ni. Yang kedua, mari kita lihat. Eh? Kita lihat peribahasa kedua. Biasanya tingkah laku ibu bapa akan menjadi ikutan anak-anak. Oleh itu, ibu bapa hendak menunjukkan contoh yang baik dan mendidik anak-anak dengan nilai murni sejak kecil. Ibu bapa yang baik akan melahirkan anak yang baik juga kerana kalau asal benih yang baik jatuh ke laut menjadi pulau. Okay? So, di sini ada dua peribahasa. So, this, how about this peribahasa? Apa peribahasa yang sesuai? Apa peribahasa yang sesuai di sini? Umpama minyak setitik, di laut sekalipun timbul juga. Okay? Umpama minyak setitik, di laut sekalipun timbul juga. Bermaksud, umpama minyak setitik, di laut sekalipun timbul juga. Very good lah. Hebat. Ada peribahasa lain tak? Ada peribahasa lain tak? Maksudnya apa? Asalkan kita daripada genetik yang baik, kita pergi mana-mana pun, orang akan terima. Okay? Memang peribahasa yang cukup bincang pada hari ini ialah peribahasa yang very popular. Sudah menjadi apa? Sudah menjadi pertaruhan dalam dalam peperiksaan bahawa soalan-soalan seperti inilah yang akan keluar dalam peperiksaan. Sudah ada lebih daripada 5 peribahasa kita bincang pada hari ini. Okay, pertama kita tahu bahawa kalau kita nak faham peribahasa, kita harus tahu konsepnya macam mana. Itu yang pertama yang telah cikgu ajar. Yang kedua, cikgu juga sampaikan teknik untuk mengingati peribahasa yang hampir-hampir sama maksud. Bagaimana hari ini kita banyak menulis peribahasa yang sama maksud. Pada hari ini juga, cikgu telah mengajar kamu berkaitan dengan jenis-jenis peribahasa sama ada perumpamaan, bidalan, pepatah, kata-kata hikmat ataupun slogan. Sudah menjadi tanggungjawab pelajar untuk membuat ulang kaji. Of course, untuk peribahasa, there are no shortcut. Perfect, orang kata, kalau nak perfect, orang kata practice makes perfect, kata orang. Practice makes perfect. Cikgu juga haraplah pelajar-pelajar berpuas hati dengan apa-apa yang telah cikgu sampaikan. Puas hati tak? Kalau puas hati, berikan good ini kepada saya. Okay? Cikgu harap pelajar-pelajar puas hati dengan ilmu yang cikgu sampaikan. Untuk pengetahuan anda, pelajar-pelajar bolehlah membeli buku. Pelajar boleh membeli buku-buku dalam buku saya dalam Shopee dan sebagainya. Package KSSM yang amat berguna kepada pelajar. Pelajar boleh membeli, boleh masuk dalam pelajar boleh masuk dalam Shopee saya, kemudian dapatkan buku itu secara orang kata harga yang sangat-sangat murah. Okey, sangat-sangat murah, dan juga harap pelajar-pelajar juga akan sentiasa berusaha lah untuk menyiapkan pelbagai tugasan. Okey. Cikgu harap pelajar-pelajar juga akan berhati-hati menjaga keselamatan diri dan puas hati tak dengan peribahasa hari ini kan? Pada minggu depan, boleh send link Shopee link dalam grup? Boleh. Cikgu boleh send Shopee link dalam grup, tak ada masalah. Cikgu boleh send, pelajar-pelajar boleh gunakan link itu untuk membeli buku-buku SPM. Lah. Ini package, buku package SPM yang sangat popular. Dan buku ini sebenarnya buku ini sebenarnya buku yang sangat popular
dan juga banyak sekolah yang menggunakannya. Cikgu harap pelajar-pelajar juga akan menggunakan buku ini kerana cikgu telah apa kata bersusah payah menulis buku ini ya. Cikgu harap pelajar-pelajar akan menggunakannya. Okay? So cikgu dah hantar link kepada pelajar dan cikgu harap pelajar-pelajar akan sokong buku saya ini. Empat buah buku hanya RM21 saja. Empat buah buku tu hanya RM21 saja. Ada buku Form 4, Form 5, Bahasa Melayu Standard dan sebagainya. Okay, ada Bahasa Melayu Standard Form 4, Form 5. Ada modul ulang kaji KSSM, modul mesra KSSM. Pelajar boleh membelinya and I bet you will score dalam exam. Okay, bye. All the best dan kita jumpa lagi pada minggu depan. Terima kasih kepada semua pelajar. Terima kasih MJ dan jangan lupa hantar nota kepada muridnya. Bye-bye MJ dan Kayang. Okay, thank you.